Terima kasih Tan Sri Speaker. Ya, yang saya uh, juga ingin membangkitkan isu tentang tanpa kewarganegaraan seperti dengan kawan-kawan uh, lain, saudara-saudara lain seperti Bukit Pendera, uh, dan Rasa dan, dan Sumbabanya. Dan isu ini lebih complicated atau lebih rumit di kawasan uh, saya, Kota Kinabalu dan juga negeri Sabah. Kerana isu masalah migration, uh, migrasi yang tidak teratur sejak 1980-an. Dan tentang ada kononnya ada satu projek yang nama dia Projek M. Dan isu ni uh, dia ada uh, melibatkan dua jenis kanak-kanak ini. Ada kanak-kanak tanpa kerajaan dan kanak-kanak yang tanpa dokumen. Ada orang asal di Sabah mereka memang tanpa dokumen kerana mereka tinggal di kawasan yang sangat isolated, so mereka susah nak memperolehi uh, pendaftaran dengan uh, mengikut undang-undang dengan demikian mereka tak ada. Uh, status kerakyatan atau uh, status kewarganegaraan cuma masalah ini eh uh, dapat di, pen, uh, di di diselesaikan dengan uh, satu kerakan uh, khas daripada ini mahkamah mobile the, mo, the mobile uh, court to register the, the mobile, mobile native court to register uh, yang orang uh, yang penduduk-penduduk kita orang asal kita di kawasan kawasan perbatasan cuma untuk isu untuk kanak-kanak tambah ke Rakyatan atau tanpa kewarga negara ni baru-baru ni kerajaan negeri Sabah bersama dengan kerajaan persekutuan uh, Mengesyorkan satu pas sementara Sabah (PSS) untuk men, untuk menyelaraskan atau menggantikan tiga jenis tiga jenis uh, uh, apa yang butiran dokumen yang kita pernah uh, issue untuk uh, uh, untuk warga-warga asing ni seperti IAM 13 Sijil banci dan kat burung-burung ada tiga jenis ni dan kesemua tiga jenis ni disoalkan diselaraskan dengan satu sistem yang baru nama dia PSS pas sementara sabah, sabah. dan warga asing yang uh, dianggarkan terlibat dalam uh, pengisuan PSS ini merupakan 140,000 warga asing dan kalau kita estimate bersama keluarga, ahli keluarga mereka kemungkinan ia melipat 500 ribu orang yang menduduki di Sabah. So ini isu ni agak serius dan selalu dimainkan oleh pihak-pihak tertentu untuk politik untuk politik untuk mempolitikan isu ini uh, dan saya rasa kita perlukan ada satu sistem PSS ini saya memang saya setuju cuma cara macam mana mekanisme dia dilancarkan sampai sekarang belum jelas dan kalau belum jelas ni, ada jawatan kuasa untuk pengeluaran uh, warga asing ni, yang, yang jawatan kuasa untuk untuk uh, pengurusan warga asing ni mengesyorkan uh, PSS ini akan dilancarkan pada satu hari bulan Jun tahun depan. Dan masalah dia sekarang ni, uh, saya ia ingin meminta supaya suhakam satu badan yang non politikal uh, diberikan satu peranan yang lebih penting untuk sama-sama mengupas yang tajuk ini. Ah Campbell Adams soalan. Terima kasih ya kepada Kinabul. Mengenai kanak-kanak yang tanpa kerayatan ini, adakah uh, kalau kita boleh tahu bahawa terdapat banyak kes mahkamah telah membenarkan anak-anak uh, yang dikatakan luar nikah ini diberi uh, satu kerayakan dan kes-kes uh, ini telah pun banyak di uh, apa tu di Dibicarakan dan mahkamah berpendapat anak nak luar nikah ini memang mereka patut diberi kerayakan. Tapi pada uh, hari ini masih tidak ada mahkamah tertinggi iaitu mahkamah kesetuan untuk memuat penutuan yang putakmat. Jadi apa yang kita dapat lihat adalah memang dari segi undang-undang, karena-karena luar nikah ini walaupun mereka tak ada uh, tak kerayakan, mereka adalah berhak untuk mendapat tu. Jadi adakah setuju dengan saya kerajaan patut? mempertimbangkan kes-kes ini dan memberi kerakan kepada semua kanak-kanak luar nikah ini satu kerakan sebab ini bukan salah mereka. Mungkin ibu bapa mereka tidak berpendidikan tinggi, tidak mendaftarkan perkahwinan mereka, menyebabkan mereka tidak ada kerakan. Jadi adakah setuju dengan saya kerajaan patut melihat kepada show-show yang telah pun dinyatakan di dalam laporan suhakam ini dan uh, saya tengok di dalam maklum balas uh, Kerajaan ini langsung isu ini tidak di, di, disentuh. Adakah kerajaan serius? Kita harus serius sebab banyak kes ini di merata-rata tempat di Malaysia, anak-anak luar nikah dikatakan luar nikah tidak mempunyai kerana satu kesilapan ataupun uh, ignorant bukan kata apa kita dengan izin, ignorant of the law. Jadi kita patut memberi satu keadilan kepada mereka semua ini. Setuju atau tidak? Uh, uh, kata, okay, kita kata boleh jelas sekejap sekejap. Sekejap boleh. Uh, Okey, terima kasih. Uh, sesuatu dari apa pembahasan ya, uh, kampa. Uh, saya tak minta dua YP uh, pandangan ya, uh, adakah uh, anda dua uh, bersetuju kalau ini kita tidak selesaikan dengan secepat mungkin anak-anak uh, yang uh, tidak ada kelayakan uh, semasa mereka masuk uh, uh, umur dewasa. Mereka akan mengalami banyak masalah Seperti tidak boleh dapat pekerjaan Kerana bukan uh, warga negara Dan jika lagi teruk Kalau tak ada dokumentasi uh, Masuk hospital pun ada masalah Dan ini akan menjadi satu apa masalah yang besar uh, Bagi saya ini masalah sosial lah, Bagi apa, negara kita uh, Jadi uh, apa sebabnya bagi saya ini adalah uh, kalau uh, kerajaan PN tidak ada political will untuk selesai isu ini uh, adakah kita uh, kerajaan PH pun uh, tak berani untuk melaksanakan uh, apa untuk apa uh, uh, apa mereka kerajaan uh, dan gunakan political will yang PN kakau untuk digunakan Okay. Apa pandangan tuan? Uh, saya amat setuju dengan hujah-hujah daripada gambar sama The Brown, dan saya memang saya apabila saya baca yang uh, laporan maklum balas kerajaan terhadap laporan suhakam ini, cuma uh, terdapat dua Kementerian Kementerian uh, uh, Pendidikan Malaysia sama Kementerian Kesihatan yang ada respon terhadap isu tambah kewarga negara ini. Cuma yang masalah pokok di sini adalah kenapa kanak-kanak ni ini tidak diperikan warga negara itu isu ada daripada Kementerian Dalam Negeri. Dan saya memang saya rasa di bawah bahkan harapan Kementerian Dalam Negeri juga Atau political view untuk menangani masalah ini supaya kita membawakan satu Malaysia yang baru selepas pemerintahan ini ditukar. Dan untuk balik kepada isu pas uh, sementara Sabah ini, saya sangat uh, saya balik kepada cerita saya yang uh, original kerana dua kawan saya atau membesong sedikit. Okay, yang penting saya nak mengesyorkan supaya suhakam juga terlibat dalam uh, satu masalah uh, uh, apa, uh, warga asing yang cukup tinggi dari nisma di Sabah ini kerana suhakam bukan sebuah badan politik. Dia ya, tidak memihak kepada mana-mana. Pada masa zaman uh, pemerintahan Barisan Nasional pun, Suhakam selalu mengeluarkan laporan yang juga mengkritik kerajaan. So kerajaan bahkan harapan tidak harus takut kepada kritikan daripada uh, Suhakam. Dan Suhakam boleh memainkan peranan yang lebih penting untuk memastikan isu uh, illegal immigrants di Sabah ini dapat ditangani, ditangani dengan lebih komprehensif. Memang yang lalu sudah lalu, rakyat Sabah ada segelintir masih sangat marah terhadap projek M yang selalu dikatakan-katakan. Tetapi masalah dia sekarang, we need to look forward. Kita harus melangkah ke masa depan, kita nak menyelesaikan masalah dengan peratusan yang dikatakan kemungkinan sampai 1 juta warga asing di Sabah. So dengan 4 juta penduduk uh, di, di Sabah, 1 juta adalah warga asing. Maksudnya 25% ni kemungkinan tak ada warga uh, negara atau ke warga negara yang cukup uh, apa namai uh, cukup dengan uh, uh, is something like uh, we quite whether is genuine or not the warga negara itu. So saya, saya harapkan atas satu uh, suruhan jaya di di tubuhkan. Kemungkinan di di bawah suhakam supaya kita melihat kebenaran dan pertamaian untuk masalah ini. Kerana masalah ini kita tak boleh selalu pandang ke masa lepas dan kita selalu panggilkan isu sama ada atau projek M atau tidak tetapi kita harus lihat kepada isu pertamaian supaya warga original, warga original Sabahan boleh terima warga asing yang sudah lama duduk di Sabah atau anak-anak uh, mereka yang daripada warga asing ini atau yang anak-anak yang dilahirkan uh, dengan apa yang selepas perkahwinan di antara warga asing sama warga, warga tempatan ini satu masalah yang cukup serius dan saya harap satu politik bio kita akan ada uh, bukan sahaja kementerian dalam negeri untuk menyelesaikan uh, yang isu-isu pendaftaran uh, kanak-kanak tambah kewarganegaraan ini cuma cari, cari satu jalan pertamaian di antara original, sabahan sama wakasing sekian terima kasih terima kasih yang berhormat kota kinabalu sekarang giliran yang merhormat tumpat